Okay, hai. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, apa khabar semua? Tak nampak lagi ni. Tak nampak lagi siapa yang ada kat situ. Okay. Um, Semuanya sehat, semuanya okey, semuanya ceria. Cuba lambai sikit kat Dr. Ju, bagi Dr. Ju love ke, like ke. Barulah best nampak love naik naik naik. Ni penat Dr. Ju cakap tak ada siapa pun yang nak bagi love ke. Okey. So, hari ni 15 hari bulan. Dah 15 hari kita total lockdown dia. Kita tengok semalam alhamdulillah kita punya COVID positif dah drop 4,000 lebih. Harap hari ni lagi drop lah. Tak tahulah kalau hari ni naik. Selalu biasalah dia punya pattern naik turun kan. Dan yang meninggal pun dah drop nampak dah drop, dah ada 60 orang lebih je. Kalau sebelum ni sampai 100 satu hari, 90 satu hari, macam sedihnya. Kalau lah orang tu adalah salah seorang daripada yang meninggal tu adalah orang yang terdekat dengan kita, alangkah sedihnya. Dan Dr. Ju percaya dekat sini ramai juga yang orang yang terdekat dengannya ada ada meninggal disebabkan oleh COVID. Takziahlah kepada semua yang terlibat, dan kita rasa memanglah sedih, tapi nak buat macam mana kan, kita dah cuba yang terbaik, kita dah cuba macam-macam yang terbaik, tapi biasalah kan, ada juga orang yang melanggar SOP. Jadi kita tengok sekarang banyak kluster datang daripada perayaan. Banyak kluster baru-baru ni kita ada hari gawai pun banyak kluster daripada hari gawai juga. Tapi dah hari raya lagi banyak. Sama je kita ni ya. Okay. So semua dah bersedia? Dr. Ju nak kongsi ilmu tentang nama gallbladder. Gallbladder ni dalam bahasa Melayunya adalah pundi hempedu. Jadi kalau you all tengok mana rupa hempedu. Okey. Hempedu, siapa pernah makan ayam, dalam ayam ada hati, dekat bawah hati itu ada yang hijau-hijau tu, itu adalah pundi hempedu ayam. Tapi pundi hempedu manusia pun lebih kurang samalah. Dia dekat bawah hati juga. Kalau tengok gambar tu, yang warna hijau tu pundi hempedu, dan dia sangat dekat dengan hati kita. Dekat dengan hati kita ya. So, itu adalah pundi hempedu. So, kalau yang tak kenal pundi hempedu, macam tu lah rupa pundi hempedu kita Dekat situ hati, dekat situ ada perut, habis ada usus, dia dekat-dekat situlah kita punya pundi hempedu. Jadi kalau you all tengok, daripada pundi hempedu ni ada saluran. Saluran tu yang pergi dekat hati kita. Jadi daripada hati tu ada saluran yang hijau tu kan. Yang hijau tu adalah saluran daripada hati pergi kat empedu, kemudian dia turun bawah. Saluran tu pergi dekat usus kecil kita. Usus kecil kita namanya adalah duodenum. Jadi macam ni lah rupa kita punya hempedu. Jadi adakah hempedu kita ni satu benda yang perlu dalam tubuh kita? Sebab ramai antara kita tak faham apa guna hempedu ni. Dan kita tengok juga setiap tahun beribu orang dibuang pundi hempedunya. Ada antara kita ada juga yang menyatakan bahawa pundi hempedu ni tak guna pun. Pundi hempedu ni kalau tengok gambar tadi kan cuma macam kantung sahaja. Kantung yang simpan hempedu, jadi macam dia benda yang tidak berguna. Tapi bagi Dr. Ju lah, kita ni sebagai manusia, sebagai hamba Allah, kita tahu bahawa apa yang Allah jadikan buat dalam tubuh kita ni semuanya ada fungsinya. Tak adalah Allah Ta'ala tu saja-saja nak buat suatu benda tu tanpa fungsinya. Maknanya tak hebatlah Allah Ta'ala kalau kita cakap macam tu. Maknanya segala apa yang dalam badan kita yang memang sedia ada, itu ada fungsinya. Maknanya sebab kalau you tengok dekat daripada Harvard Education, dia orang punya record menunjukkan bahawa dekat US
satu tahun ada dalam 1 juta orang dibuang pundi hempedunya. Jadi dekat Malaysia pun ramai juga, tapi mungkin dia orang tu ada masalah. Nanti Dr. Ju akan explain apa sebenarnya berlaku. Jadi apakah dia pundi hempedu, yang itu juga kita kena tahu. Dan daripada orang yang dibuang pundi hempedunya, 40% ada masalah. Ada masalah. Sebab tu Dr. Ju cakap, apa yang Allah Ta'ala buat tu sure ada sebab. Sure dia buat ada gunanya. Even cacing kat tanah tu pun ada gunanya pada manusia. Dan begitu juga kalau kita kata appendix kita tak ada guna. Dia cuma rudimentary. Dia cuma benda yang terlebih. Mana boleh Allah Ta'ala buat satu benda tu terlebih. Sebenarnya kita punya appendix ni kalau kita tengok banyak juga gunanya. Yang itulah Dr. Ju cakap, kadang-kadang bila buat operation kita sakit perut, kita tak tahu itu appendix ke bukan. Kadang-kadang bila sakit dekat sebelah kanan bawah right iliac fossa, maknanya dekat bawah perut kita, kat bawah sebelah kanan, kalau sakit kat situ, sebab dekat situ terletaknya kita punya kita punya appendix. Jadi Dr. Ju pun pernah kena Jadi bila sakit dekat situ, doktor check, sebab kita tak nampak. Kita sebagai doktor mana nampak apa kat bawah tu yang sakit. Sebab dekat situ mungkin batu tersangkut dekat situ, mungkin pundi empedu, mungkin appendix, mungkin ada benda lain. Kalau perempuan mungkin ovary ada masalah. Jadi bila kita buka, selalunya bila kita sebagai doktor buka, kita tak nampak apa benda. Jadi yang sering sekali yang ada sakit dekat situ adalah appendix. Penyakit tu dipanggil appendicitis. Appendix kita bengkak, merah, dah boleh bocor. Jadi selalunya kalau tak jumpa apa-apa, selalunya doktor akan buang appendix. Dan Dr. Ju pun dah buang appendix sebab waktu tu Dr. Ju ada masalah. Dr. Ju punya usus tu pintal. Jadi bila doktor buang, doktor kata dia nak buang appendix sekali. Sebab lepas ni kalau sakit, sure sakit tu bukan daripada appendix, tapi daripada benda lain. Tapi sebenarnya Dr. Ju cakap tadi bahawa bila apa sahaja yang Allah Ta'ala buat tu mesti ada sebabnya. Appendix ni sebenarnya ada juga sebabnya. Boleh Google. Dia banyak menyimpan bakteria-bakteria baik untuk badan kita. Jadi kalau bakteria kita drop, dia yang kalah. Sebenarnya dia bantu kita. Dia ada sebabnya. Kalau dekat animal, dia punya appendix je lagi panjang. Okay, sorry. Ya, tengah live lah, sorry. Bye. Okay, jadi sorry ada gangguan pula. Okay. So itu adalah maknanya Dr. Ju nak cakap bahawa gallbladder ataupun pundi empedu juga ada fungsinya. Ada sebabnya Allah Ta'ala buat kita punya pundi empedu. Okay. Jadi kalau kita ada masalah dekat pundi empedu kita, apakah dia masalah-masalah yang menyebabkan yang menyebabkan kita ada masalah pundi empedu? Apakah masalah-masalah yang menyebabkan kita ada pundi empedu kita sakit, pundi empedu kita rosak, pundi empedu kita bengkak. Jadi penyakit yang selalunya berlaku berkenaan dengan pundi empedu adalah bila pundi empedu kita ada masalah. Maknanya pundi empedu kita bengkak, pundi empedu kita cedera. Jadi apakah dia punya sebab kenapa pun penyakit, apakah dia penyakit pundi empedu lah, senang cerita. Yang pertama of course lah batu dekat pundi empedu. Jadi pundi empedu kita banyak batu. Jadi batu tu mengganggu fungsi pundi empedu. Kenapa benda tu berlaku? Sebab pundi empedu tu terbentuk batu sebab pundi empedu ni adalah satu tempat untuk dia konsentratkan. Maknanya kita apa gunanya pundi empedu kita ni? Pundi empedu kita ni adalah gunanya untuk menyimpan hempedu. Hempedu adalah dibuat oleh hati kita. That's why hati kat atas, pundi empedu kat bawah. Jadi hati kita dia buat hempedu
daripada bahan-bahan. Contohnya bahan tu adalah kolesterol, bahan tu ada macam-macam lagi lah. Salah satu yang terbesar untuk buat empedu ni adalah kolesterol. Jadi sebenarnya kalau you tengok bahan-bahan lain macam kita punya red blood cell, sel darah merah, hidup 120 hari je. Lepas 120 hari, dia akan dimusnahkan, dimusnahkan oleh badan kita dalam hati, dan komponen tu juga adalah dipakai sebagai buat bile salt ataupun buat empedu. Jadi empedu ni dibuat dalam kita punya hati. Daripada hati, empedu ni dibawa pergi ke pundi empedu. Tadi kalau you tengok gambar tadi, daripada hati, empedu tadi dibawa pergi kat pundi empedu kita. Dan badan kita atau hati kita, dia buat empedu ni 95% daripada kandungan empedu kita adalah air. Cuma 5% saja empedu. Maknanya empedu kita yang buat asal daripada hati tu sebenarnya cair. Sebenarnya cair. 95% air. Cuma 5% sahaja empedu. Jadi dalam apa gunanya pundi empedu? Guna pundi empedu adalah dia konsentrate atau dia pekatkan. Jadi empedu yang cair baik, yang cair tadi masuk dekat pundi empedu, dan dekat pundi empedu ni dia disimpan dan dia dipekatkan. Apa ada dalam empedu tu? Dalam empedu tu ada macam-macam. Dalam empedu tu, kandungan empedu, salah satu kandungan empedu adalah macam sabun lah cakap Melayu, dia deterjen. Maknanya dalam empedu tu ada bahan yang sifatnya macam sabun. Macam sabun. So kalau kita nak basuh pinggan ada lemak, apa kita buat? Kalau kita basuh-basuh dengan air, adakah lemak tu cair? Tak, lemak tu ada dekat pinggan kita. Lagi-lagi kalau pinggan tu pinggan plastik. Paling-paling teruk pun lemak tu melekat-lekat kat kita punya tangan. Betul tak? Jadi, untuk guna empedu tadi adalah dia macam deterjen. Dia macam sabun. Jadi sabun tu cair saja, 5% aja yang hati kita buat. Jadi nak memekatkan sabun tu, mungkin ada sabun kat luar sana yang cair, kena pakai banyak barulah hilang kita basuh pinggan. Ada kat sabun kat luar sana pekat sikit saja, dan iklan tu sikit saja, dia dah boleh hilangkan lemak. Jadi empedu kita gunanya salah satu adalah untuk memekatkan empedu tadi. Dan bila dan dalam kita punya pundi empedu tu ada hormon. Yang hormon tu gunanya adalah bila kita makan lemak, hormon tu akan dikeluarkan, dan hormon tu akan menyebabkan pundi empedu kita mengecut dan keluarkan sabun dan isi pundi empedu tadi ke dalam usus kita. Sebab dalam usus kita ada lemak kan, jadi lemak tu akan dipecahkan. Sebab kita semua tahu bahawa lemak ni dia tak larut air. Cuba you masukkan minyak dalam air. Minyak dalam air tak akan bercantum. Betul tak? Jadi nak mencantumkan dia, nak melarutkan dia, kita kena letak dalam tu deterjen ataupun sabun. So kalau you all boleh buat eksperimen, nanti balik ambil minyak, ambil sabun, you goncang. Jadi minyak tu dah hilang masuk dalam sabun sebab dia dah jadi particles yang kecil. Jadi bila dalam usus kita makan lemak, lemak tu daripada mana? Minyak kelapa, minyak zaitun, ikan, ayam, daging, apa-apa yang ada lemak, butter, semua bila masuk kat dalam usus kita ni, dia perlu dipecahkan kepada molekul yang paling kecil sekali supaya dia boleh telus lubang semalam. Ingat tak Dr. Ju cakap dekat antara sel kita ada penapis, so that dia boleh boleh tembus penapis tu dan dia boleh masuk ke dalam darah. Jadi guna bile salt tadi ataupun guna empedu tadi adalah untuk memecahkan lemak. Itu satu. Jadi lemak pula dalam usus kita gunanya untuk apa? Lemak dalam badan kita, lemak tadi akan diabsorb masuk ke dalam darah. Jadi lemak tu mungkin lemak omega 3. Lemak tu mungkin essential fatty acid, iaitu essential maknanya yang badan kita memang perlukan
untuk hidup. Maknanya kalau dia tak ada dalam badan kita, kita tak boleh hidup. Jadi itu adalah lemak-lemak yang yang kita makan tu sebenarnya dia ada fungsinya dalam badan kita. Dan salah satu fungsi lemak tadi adalah untuk menyerap vitamin larut lemak. Apa dia vitamin larut lemak? You ingat aja adik. Vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Jadi guna lemak tadi yang dah dipecahkan oleh empedu tadi adalah untuk menyerap kita punya vitamin A, D, E, K. Jadi itu adalah fungsinya. Maknanya kalau kita ada masalah kita ada masalah gallbladder, maka kita ataupun pundi empedu, maka kita akan ada masalah pengeluaran pundi empedu, dan kita ada masalah nak konsentrate nak pekatkan sabun kita, dan menyebabkan kita tak boleh nak nak pecahkan lemak, maka kita akan ada masalah. So, apakah tanda-tanda yang kita ada masalah gallbladder, masalah pundi empedu? Sebab salah satu daripada masalah pundi empedu tadi adalah, yang pertama adalah gallstone ataupun batu dekat pundi empedu. Batu dekat pundi empedu ni dibuat daripada kolesterol yang sebenarnya adalah komponen dalam empedu kita tadi. Jadi bila dia pekat-pekatkan, dia over pekat, akibat kita tak pernah servis, dia jadi batu. Jadi kalau you tengok macam mana rupa gallstone ni, tunjuk macam ni lah rupanya. Jadi kalau warnanya mesti hijau, sebab pundi empedu, empedu kita hijau. Jadi kalau you sakit dekat pundi empedu, kemudian you cakap, doktor kata you ada batu karang, jumpa bomoh kata dah keluarkan batu dekat pundi empedu tu, dia tunjuk batu je kat you, dan batu tu warna putih, itu batu jalan. Itu ataupun batu sungai. Sebab batu dekat pundi empedu, sebab dia duduk dekat dalam empedu kita warna hijau, jadi batu tu sepatutnya memang warna hijau. Ya. Okey, jadi itu adalah antara penyakit, antara punca-punca empedu kita ada masalah. Yang kedua, mungkin kita boleh ada kanser. Tiba-tiba tumbuh pula ketumbuhan dekat dalam pundi empedu kita. Itu ada masalahnya, kita tak ada batu, tapi mungkin kita ada kanser. Yang seterusnya, mungkin kita juga ada jangkitan dekat pundi empedu tu. Jangkitan kuman dekat pundi empedu. Sebab you kena tahu bahawa kadang-kadang kita ada masalah usus, bakteria semua tembus pergi dekat saluran kita punya yang pergi dekat hati tadi, dan dia singgah dekat kita punya pundi empedu, dan dia boleh menyebabkan kita dapat jangkitan pundi empedu. Maknanya pundi empedu tu jangkitan tu selalunya kita panggil sebagai cholecystitis. Cholecystitis maknanya bengkak pundi empedu. Kalau cholelithiasis maknanya bengkak dekat pundi empedu disebabkan oleh batu. Lithiasis tu, lithia tu batu dekat pundi empedu. Jadi apakah tanda-tanda you ada masalah pundi empedu, you ada masalah? Mungkin ada batu, mungkin ada jangkitan kuman, ataupun mungkin batu tu jatuh, sumbat dekat you punya perjalanan dia nak pergi bawah tu, mungkin you ada kanser. Jadi apakah simptom-simptom atau tanda-tanda yang you ada masalah pundi empedu? Okey, siapa nak dengar? Siapa nak tahu? Cuba angkat tangan. Okey, sebab ramai juga yang ada komen tadi yang you all ada masalah pundi empedu dah dibuang. Nanti Dr. Jo akan cover apa problemnya bila pundi empedu dibuang. Okey, short term dengan long term. Okey, so simptom pertama adalah mestilah sakit perut. Dan sakit dia tu kat mana? Sebab kita kena tahu kat mana letaknya pundi empedu. Jadi pundi empedu letaknya sebelah ni apa? Kanan badan kita, kanan atas. Kalau dekat sini ada ribs ataupun ada tulang apa ni panggil, tulang dada ni, bawah tu kosong. Dekat you rasa je tulang dada bawah tu kosong, sebelah kanan. Kalau sakit sebelah kanan tu, itu sama ada hati you ada masalah, ataupun mungkin pundi empedu you ada masalah. Jadi pundi empedu selalunya dekat atas, sebelah kanan, dan dia ke tengah sikit. Jadi kalau you ada masalah sakit dekat bahagian kanan, sebelah atas, sama ada di hati you ada masalah, ataupun empedu you ada masalah.
Jadi kalau nak tahu yang mana satu, caranya you pergi sebelah kiri perut you daripada tegak tengah ni 2 cm sebelah kiri. Sebab ni dia panggil revert pain. You picit sebelah kiri. Kalau you picit sebelah kiri, sebelah kanan tu sakit, maknanya you punya hempedu yang sakit tu adalah daripada hempedu you. Okey, jadi itu adalah simptom pertama. Dan yang kedua, you mungkin ada sakit dekat bahu. Dekat bahu macam ni Sebab you kena tahu bahawa kita punya pundi hempedu ni, kalau you tengok dekat sebelah sini you tengok dekat pundi hempedu kita ni ada saraf, saraf yang pergi daripada otak kita pergi dekat leher ni, pergi lalu dekat shoulder ataupun dekat kita punya bahu ni, pergi dekat perut dan pergi dekat hempedu. So, kalau pundi hempedu kita ada masalah, selain daripada kita sakit dekat perut, kita juga ada sakit dekat bahu. Sebelah kanan. Kita ada sakit dekat leher. Kita ada sakit dekat tulang belikat. Siapa dekat sini pernah sakit dekat tulang-tulang belikat tu? Mungkin you ada masalah hempedu. Sebab dia dipanggil revert pain. Revert pain ni maknanya apa? Revert pain ni maknanya dia sakit kat tempat lain tapi sakitnya kat tempat lain. Jadi, kejap Okey. Maknanya yang sakit sebenarnya pundi hempedu, tapi yang sekarang yang you nampak sakitnya dekat leher Jadi kalau you tengok ini adalah revert pain Revert pain ni maknanya contohnya lah ada kalau you jumpa reflexology, dia picit dekat you punya kaki. Dia kata bila you pijat sakit, sakit kan? So reflexologist tu cakap apa? Oh, ini you ada masalah buah pinggang. Ini you ada masalah perut. Contoh. Jadi revert pain ni sebenarnya kalau dari segi perubatan adalah dia berkenaan dengan urat saraf. Jadi kalau you tengok dekat sini, kalau you ada masalah perut juga, dia punya sakit juga boleh pergi sampai kat leher, dekat bahu juga. Jadi kalau you ada masalah, you tengok ajalah dekat sini. Ovary sakit dekat mana, kalau sakit buah pinggang revert ke mana. Dia ikut urat saraf kita Jadi kalau reflexology tu you tak tahulah, mungkin betul, mungkin tak betul, wallahu alam Okey, itu adalah juga tanda kemungkinan besar you ada masalah nombor 2 lah, masalah gallbladder ataupun pundi hempedu you ada masalah. Yang ketiga, masalah kalau you ada masalah pundi hempedu ni, you akan ada keadaan dipanggil fat intolerant. Maknanya you tak tahan makan lemak. Bila you makan lemak aja, sebab lemak tadi bila masuk ke dalam usus kita menyebabkan gallbladder kita contract untuk keluarkan hempedu. Jadi kalau gallbladder you ataupun hempedu you ada masalah, bila dia contract je you rasa sakit. Jadi you akan dapat tak boleh tahan dengan lemak. Maknanya fat intolerant maknanya you tak boleh tolerate pada lemak. Maknanya you tak sesuai makan lemak. Bila makan lemak aja, you makan minyak you makan minum benda-benda yang tinggi lemak, contohnya you ambil susu, you ambil telur je sakit perut. You ambil benda ni sakit perut. Itu adalah antara salah satu simptom yang kemungkinan besar you ada masalah gallbladder ataupun masalah pundi hempedu. Okey, yang keempat, masalah antara simptom you ada masalah pundi hempedu adalah you akan dapat indigestion, fat indigestion, you akan dapat bloating ataupun you punya perut akan jadi macam kembung. You punya perut akan kembung. Macam perut you akan kembung sebab bila lemak tidak didigest, yang itu kita akan dapat indigestion. Jadi dia akan kat situ berlaku juga, bukan lemak sahaja Kadang-kadang bila kita ada masalah gallbladder, benda lain juga akan terikut sama. Jadi kita akan menyebabkan perut kita akan kembung, makan sikit sakit perut, lepas tu kembung, lepas tu itu mungkin kemungkinan besar you ada masalah gallbladder, masalah pundi hempedu. Okey? Jadi apa lagi
tanda-tanda yang kemungkinan besar you ada masalah pundi empedu. Sebab you kena tahu satu perkara lagi. Tadi daripada hati 95% adalah air, 5% adalah empedu. Empedu tu disimpan dekat pundi empedu, dipekatkan dekat situ sebab kita nak sabun yang pekat, dan sabun tu akan digunakan untuk memecahkan lemak. Dah dipecahkan lemak tadi, apa yang berlaku adalah empedu tadi sebenarnya masuk balik ke dalam salur darah, dia masuk balik ke hati, dan dekat hati dia recycle balik. Bagus tak? Maknanya ini adalah satu proses yang sangat-sangat hebat yang Allah Ta'ala jadikan. Jadi hati kita taklah terpaksa buat banyak sangat empedu. Maknanya dia akan pusing balik. 95% daripada empedu yang ada dalam kita punya perut yang dah dipakai, empedu tu tadi akan dipusingkan balik pergi dekat hati kita untuk di-recycle. Dan empedu ni kalau you nak tahu, bila dia masuk ke dalam hati, dia juga buat cleansing. Dia cuci kita punya liver, hati, especially kalau kita ada fatty liver. Jadi dia akan buang toksik-toksik yang kat dalam hati juga. Especially orang ada fatty liver, dia perlukan sangat empedu yang recycle balik tu untuk pusing balik ke dalam hati kita. So, bila kita ada masalah pundi empedu, kita punya hati tidak boleh, maknanya kita akan banyak toksik. Jadi, yang seterusnya, yang kelima, kita akan ada simptom-simptom toksik dalam badan kita. Toksik tu apa? Mungkin dia ada simptom-simptom gatal-gatal, dia ada simptom rashes, simptom allergic. Itu juga adalah antara simptom-simptom yang you mungkin ada masalah gallbladder ataupun yang pun ada masalah. Okey, nombor 6. Apakah akibat atau bila you punya pundi empedu ada masalah? Nombor 6 adalah you akan ada masalah, sama ada you akan ada masalah berak keras ataupun you ada masalah cirit-berit. Kenapa berak keras? Sebab you kena tahu bahawa dalam pundi empedu tadi juga ada kolesterol, ada lemak. Lemak ni adalah maknanya empedu tadi juga bertindak sebagai lubricant ataupun dia bertindak sebagai pelincir najis kita. So kalau kita kurang deterjen tadi, kurang empedu, maka kita punya kita punya berak tadi jadi keras, dan ini akan menyebabkan kita dapat constipation ataupun dapat sembelit. Dan empedu tadi Dr. Ju cakap dia pusing balik dekat dalam hati, dan bila kita punya, dan dia akan masuk balik dekat pundi empedu. Kalau pundi empedu kita ada masalah, contohnya banyak sangat batu, contohnya dia tengah bengkak, maka empedu tadi tak boleh pusing balik masuk ke dalam pundi empedu. Apa yang jadi? Empedu tadi akan semua pergi dekat kita punya usus, dan empedu yang banyak tadi akan menyebabkan kita terlebih pula pelincir, jadi menyebabkan kita cerit-berit. Okey, jadi kita sama ada you ada constipation, berak keras, sembelit, ataupun you ada cirit-berit. Dua-dua boleh. Jadi cirit-berit juga mungkin disebabkan oleh kita ada kita punya hati tadi, kita punya lemak tadi tidak boleh dihadamkan dengan sempurna. Okey, itu adalah simptom nombor 6 yang kemungkinan besar you ada masalah pundi empedu. Ketujuh, apakah dia? Ketujuh yang mungkin you ada masalah empedu, ada masalah pundi empedu. Ketujuh adalah bila najis kita warnanya putih ataupun najis kita timbul. Ni najis dia rupanya. Ni yang paling cantik yang Dr. Ju ambil, sebab yang lain tu gambar najis tu geli pula Jadi ini jadi ini tak geli macam bubur je kan. Jadi kalau najis kita biasa coklat, biasa hitam, tapi selalu coklat lah. Najis ni sebenarnya kita kena tengok juga dia ada beberapa jenis najis. Kalau najis kita putih, pale, pucat macam tu, selalunya you mesti ada, dia penuh dengan lemak. Selalunya dia banyak lemak, that's why dia warna macam tu. So bila you ada masalah dengan pundi empedu, you punya bulk sikit, maka lemak tadi tidak boleh dipecahkan, jadi lemak tadi semua keluar ikut berak. That's why berak you warna putih. Dan lagi satu, kalau berak you tak macam tu lah, tapi dia pale lagi dan dia tak cair macam tu, dia timbul. Kalau you punya berak tu timbul, yang siapa-siapa yang
Yang dekat kampung, yang berak dekat sungai ke, nampak tahi tu timbul aja tu. Itu macam banyak lemak. Banyak lemak yang itu tidak semestinya dia disebabkan oleh masalah gallbladder lah. Mungkin you makan banyak sangat lemak, jadi badan kita tak nak semua, sebahagian dibuang, jadi tahi kita timbul, najis kita timbul. Okey, itu adalah pale stool ataupun najis yang putih yang dipanggil dalam bahasa perubatannya Steatoria. Maknanya najis yang banyak lemak. Dan kalau cair macam tadi tu, maknanya you ada masalah dengan you punya pundi empedu. Atau mungkin you ada masalah hati. Mana-mana sebab empedu dengan hati ni sebenarnya sebelah-sebelah. Dia ada masalah, dia pun ada masalah. Dia ada masalah, dia pun ada masalah. So, dia punya simptom lebih kurang sama. Okey, yang ke-8. Bila you ada masalah pundi empedu, you akan, tadi Dr. G cakap, empedu, dia pecahkan lemak kepada partikel kecil. Partikel kecil tadi, lemak tadi akan mengangkut kita punya vitamin yang larut lemak. A, D, E, K ataupun adik, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Maknanya ada 4 vitamin yang larut lemak. So, bila kita ada masalah masalah empedu, maka kita akan dapat kekurangan vitamin itu, vitamin A, D, E, K. So, apa kita dapat kalau kekurangan vitamin A? Apa gunanya vitamin A ni? Vitamin A tu untuk mata, vitamin A untuk tulang, vitamin A untuk reproduction, maknanya untuk kita sistem wanita untuk mengandung. Kemudian bila kita ada masalah dengan body empedu, dengan bile salt, dengan empedu, kita akan tak cukup vitamin A, maka kita akan dapat rabun, especially rabun malam, night blindness. Night blindness, you tengok malam-malam you tak boleh drive, selalu silau sangat-sangat. Sebab maknanya you punya vitamin A tak cukup. Salah satu sebab vitamin A tak cukup, sebab you tak cukup lemak untuk bawa you punya masuk dalam kita punya darah. Jangan ingat lemak tu semua jahat. Tak boleh makan lemak. Kalau kita makan lemak nanti kolesterol. Sebenarnya itu adalah persepsi yang salah. Lemak bukan punca kolesterol you naik. Gula punca kolesterol you naik. Doktor je dah hari-hari cakap. Yang dah ada kat sini kebanyakan je dah pandai-pandai, dah faham kan? Tapi mungkin ada yang belum tahu, boleh tengok Dr. Ju punya video-video yang sebelum ni. Okey, jadi kalau kita ada masalah kekurangan vitamin D pula, tulang kita akan rapuh, kita senang dapat osteoporosis, kita senang dapat osteoarthritis, ya. Jadi ada macam-macam. Kekurangan vitamin E pula apa ni? Vitamin E adalah macam-macam juga untuk kulit, untuk reproduction juga tadi. So kulit kita kering, kulit kita ada masalah sebab tak cukup vitamin E. Dan juga kalau tak cukup vitamin K, kalau teruk sangat, sebab vitamin K ni banyak dalam sistem pembekuan darah. So kalau tak cukup vitamin K, mungkin kita punya darah lambat beku. Jadi itu adalah antara simptom-simptom kalau kita tak cukup kalau tak cukup empedu. Jadi simptom ni saja tadi bila Dr. Ju cakap tadi, you all yang dah buang pundi empedu boleh tahu. Salah satu daripada yang you all akan dapat adalah you all akan dapat tak cukup vitamin A, D, E, K tadi. So you akan ada masalah tu secara berpanjangan. Maknanya awal you buat tak kena lagi, tapi bila benda tu berlaku lama baru you akan nampak kesannya. Dan satu lagi, nombor 9 adalah SIBO, ya, Small Intestine Bacterial Overgrowth. Sebab kalau you nak tahu, dalam usus kita yang paling banyak usus yang diperlukan oleh tubuh kita adalah dalam usus besar. Dalam usus kecil pun banyak, tapi dalam usus besar dia billion. Dalam usus kecil billion. Dalam usus kecil dia kurang sikit. Jadi maknanya jadi dalam usus kecil kita ni ada banyak bakteria juga yang guna macam-macam. Dr. Ju ada cakap semalam dalam Dr. Ju punya live pasal leaky gut syndrome. Jadi kat situ juga ada bakteria yang jahat, yang patogenik. Jadi salah satu guna kita punya bile tu ataupun bile salt ataupun empedu kita, dia adalah juga antibakteria. Dia yang kawal kita punya usus tu supaya bakteria tu tak banyak sangat. Jadi bila tak banyak sangat,
Ya, jadi kita nak bakteria paling banyak dalam usus besar. Sebab dekat usus besar kita perlukan banyak lagi yang serpihan-serpihan semua. Yang masuk usus besar kita kena hancurkan supaya you berak senang. Okey, jadi kalau kita ada masalah bile salt, kita akan ada sindrom di mana kita punya bakteria jahat tu terlalu banyak dalam usus kita. So kita akan dapat masalah juga. Kita akan dapat. Tapi Allah Ta'ala tu maha kuasa. Dia bile salt tadi, empedu tadi, bila sampai dekat ujung, dekat usus kecil kita yang 20 kaki tadi, dia tak boleh lepas dekat usus besar. Sebab dekat usus besar kita perlukan banyak banyak bakteria. Jadi bila bile salt tak sampai ke sana, dia diabsorb balik, diserap balik masuk dekat usus kecil, pergi kat darah, pergi dekat hati kita. Jadi empedu tu tak sampai ke usus besar. Jadi kita punya bakteria dekat usus besar tu banyak. Jadi kita punya penghadaman ataupun proses untuk lembutkan lagi najis kita, taklah keluar kangkung, keluar keluar, ada tak yang kat sini keluar toge. Toge biasa orang keluar, maknanya you ada masalah dekat usus you. Okey, itu adalah nombor 9. Okey, so kadang-kadang masalah pundi empedu ni jadi lebih teruk. Lebih teruk tu maknanya tadi Dr. Ju cakap adalah masalah yang sikit-sikit, yang tak perlu you buang you punya pundi empedu. Tapi kadang-kadang masalah pundi empedu ni juga boleh menjadi sangat severe, sangat-sangat teruk. Kalau tak buang you akan mati. Yang itu adalah bila dalam pundi empedu you ada dapat jangkitan kuman. Mungkin jangkitan kuman tu telah menyebabkan pundi empedu you busuk, bengkak, dan dia boleh pecah dan dia boleh bawa kepada kematian. Jadi kalau you ada masalah macam tu, selalunya doktor akan advise memang kena potong emergency. Makan emergency sebab sakit sangat-sangat tak boleh tahan, mungkin demam, menggigil-gigil. Itu adalah tanda you punya pundi empedu ada masalah. Selalunya kalau jumpa Dr. Ju akan bagi dulu antibiotik semua, bunuh dulu kuman semua. Sebab kalau di tengah bengkak macam tu, selalunya kita tak boleh buat operation. Sebab di tengah buat operation mungkin ada banyak komplikasi. Okey, dan kalau yang severe tu kadang-kadang kita boleh dapat muntah, kita dapat lawyer, muntah-muntah. Itu adalah simptom kalau kita dapat masalah pundi empedu kita yang sangat-sangat teruk lah yang itu. Maknanya itu adalah simptom yang teruk. Simptom yang teruk tu yang ke-10 lah. Maknanya you boleh juga dapat di mana you punya bila pundi empedu banyak batu itu keluar, dia tersangkut dekat saluran-saluran yang ada dekat yang saluran tu. Saluran tu sama ada saluran tu daripada pundi empedu pergi ke saluran yang nak pergi dekat kita punya usus, ataupun saluran yang bawa empedu pergi ke dalam kita punya usus. Sebab kalau you tengok tadi you tengok kita ada saluran banyak macam tu kan. So kalau batu tu dislodge ataupun tersangkut dekat dekat saluran tu, dia boleh menyebabkan kita dapat kuning. Kita boleh dapat kuning sebab dalam pundi-pundi kita juga ada bilirubin. Dan kalau dia dekat bawah lagi, dia tersangkut dekat bawah lagi, dekat saluran yang hati, yang daripada hati pergi ke kita punya intestine tadi ataupun kita punya usus, itu lagi kuning lagi teruk. So you akan boleh dapat keadaan yang dipanggil jaundice. Jaundice ni adalah kuning. Maknanya disebabkan oleh penyumbatan dekat saluran yang bawa bilirubin. Bilirubin adalah pemecahan daripada sel-sel kita, sel darah merah yang dah mati tadi. Bila dia pecahkan, salah satu daripada bahan yang dihasilkan adalah yang dipanggil bilirubin. Warnanya kuning. That's why bila dia pergi deposited dekat mata, dekat kulit, kita akan jadi kuning. Ini adalah simptom yang severe. Maknanya ini adalah simptom yang menyebabkan you all kena jumpa doktor. Okey, jadi apa lagi? Lagi satu Dr. Ju lupa. Nombor 10. Tadi bukan nombor 10 Nombor 10. Kalau you tengok kalau anda tengok dekat kita punya leher, dekat kita punya leher ni kan. Dekat kita punya leher ni dia ada yang macam butterfly tu.
Itu namanya apa? Siapa pandai sini namanya apa? Namanya kelenjar thyroid. Namanya thyroid. Semua orang cuba pegang kat leher masing-masing, dan telan. Kalau dia ada benda gerak masa telan, itu adalah kelenjar thyroid. Atasnya barulah hakum, bawahnya tu kelenjar thyroid. Kelenjar thyroid dengan hakum dia akan naik. Kalau perempuan dia jalan naik. Itu adalah kelenjar thyroid. Kelenjar thyroid ni dia keluarkan hormon dipanggil thyroid. Thyroid yang dikeluarkan kelenjar hormon tu dia adalah dalam bentuk yang dipanggil T4. T nombor 4. T thyroxine 4 lah senang cerita. Namanya senang cerita T4. Jadi itu belum aktif. Maknanya thyroid ni ataupun hormon thyroid ni dia aktif bila daripada T4 ditukar jadi T3. Maknanya T3 kalau you ada cuma T4 saja, tak ada T3, you akan ada masalah. Sebab thyroid ni gunanya untuk apa? Untuk lajukan semua proses dalam badan you. Metabolisme laju, heart rate laju, semua laju. Jadi kalau you ada masalah, masalah dengan thyroid, dia akan jadi semuanya slow. Keadaan tu dipanggil hypothyroid. So nombor 10 adalah hypothyroid. You boleh dapat hypothyroid kalau you ada masalah empedu ataupun masalah hati. Sebab dari macam mana T4 tadi nak di-convert, nak ditukar jadi T3 dari bentuk tak aktif kepada aktif. Dia di penukaran tu dibuat oleh hati. Dan kalau kita punya pendiam-pendu ada masalah, hati kita ada masalah, maka conversion tu akan slow ataupun tak ada. Jadi ataupun sangat kurang. Dan 20% lagi dibuat di conversion tu berlaku dekat kita punya gut ataupun kita punya usus. So kalau kita ada masalah usus, kita ada masalah gallbladder, sebab usus, gallbladder dengan kita punya hati tu semua bekerja sekali. Ada je masalah salah satu, kita akan dapat masalah. That's why keadaan tu dipanggil hypothyroid. So kalau you ada masalah hypothyroid, ramai Dr. G tengok kita bila kita buat blood test, kita tengok kita punya thyroid drop, kita punya thyroid rendah. Sebenarnya bila kita ada thyroid rendah, kita akan slow, cakap slow, bergerak slow, semua slow, metabolisme slow, kita akan gemuk, kita akan dapat kulit kasar, suara gasar. Itu semua adalah yang dipanggil hypothyroidism. So itu adalah antara simptom-simptom bila you punya pundi medu ada masalah. Jadi kalau you dah dibuang pundi-pundi sebab you ada masalah yang severe tadi, you akan dapat masalah-masalah in long term. Short term mungkin lepas operation tu sakit perut lah. Kadang-kadang penyakit tu yang sakit dekat tengkuk, dekat leher tu tak hilang selamanya. Ada yang kes macam tu, ramai yang hilang lah bila dia dah biasa. Jadi itu adalah antara yang dipanggil post-cholecystectomy syndrome. Post-cholecystectomy syndrome adalah bila you buat pembedahan, buang you punya gallbladder, you akan dapat masalah-masalah tadi. Antaranya berak cair, berak keras, itu in short term. Tapi in long term, you akan dapat kekurangan vitamin A, D, E, K, you akan dapat hypothyroidism, you akan dapat masalah. Yang penting sekarang, yang dah berlaku, jangan tanya Dr. Jo apa nak buat. Sebab you punya empedu dah kena buang. Jadi sebab apa? Bila empedu kena buang, apa yang berlaku? You punya bile salt tadi ataupun empedu yang dibawa oleh hati tadi yang pergi dekat you punya usus cair. Itu pertama cair. Jadi bila cair, dia tak boleh nak baurkan you punya fat dengan secara sempurna. Jadi you akan dapat kekurangan fat ataupun kekurangan lemak. Jadi you akan kehilangan vitamin A, D, E, K. Itu adalah yang paling sering sekali untuk orang yang ada masalah dah kena buang pundi empedu. Dan itu yang disebabkan oleh lagi satu, empedu tadi akan mengalir aja dekat dalam you punya usus. Maknanya bila empedu sentiasa mengalir saja, apa berlaku? Maknanya bila you makan lemak, dia sikit. Bila tak makan, dia keluar saja. Maknanya kalau benda tu disimpan dulu, kemudian baru dimasukkan, dahlah disimpan, dikonsentratkan lagi, dia punya dia punya sabun tu sangat pekat, keluar, jadi dia punya tu efektif. Jadi kalau tak ada gallbladder, tak ada berlaku pemekatan tadi, maka you akan ada masalah pemecahan lemak. Jadi you akan dapat masalah-masalah yang macam tadi tu. So doktor selalunya akan advise you makan lemak sikit-sikit, kemudian macam-macam lah. Ada juga sebenarnya suplemen bile salt, tapi tak tahu Dr. Ji tak tahu dekat Malaysia ada ke tidak. Maknanya dia ada bile salt tu, maknanya
dia ada suplemen garam empedu tu. Kalau kat luar negara ada, kat Malaysia Dr. Ju tak tahu. Selalunya kalau orang yang buang gallbladder dia boleh makan tu gantikan empedu. Tapi kita tahu ke selalunya kita akan suruh makan lepas makan. Kalau kita makan lemak kita makan benda tu. Tapi Dr. Ju tak tahu dekat Malaysia mungkin tak ada. Jadi itu adalah antara komplikasi yang Dr. Ju cakap tadi adalah antara komplikasi bila you ada masalah gallbladder dan juga bila you ada masalah gallbladder yang telah dibuang. Jadi that's why dalam Dr. Ju punya ni Dr. Ju selalu ajar buat gallbladder flush. Gallbladder flush adalah proses bila kita boleh kosongkan pundia empedu kita, servis pundia empedu kita sekurang-kurangnya setahun sekali. Kita ada proses dipanggil I-flush, intestinal cleansing, gallbladder flush. Jadi dalam proses tu kita akan bersihkan kita punya usus, bersihkan kita punya empedu. Tak perlu buat hari-hari. Dia tak boleh pun buat hari-hari. Kita cuba boleh buat setahun sama ada sekali ataupun terbaik 3 kali supaya you punya gallbladder sentiasa dibersihkan supaya tak ada batu, tak ada sludge. Kalau orang tu ada pernah sakit, you kena buat scan dulu. Scan dulu tengok ada tak batu tu. Kalau batu tu less than 2 cm, you buat tu tak ada masalah. Tapi kalau batu tu besar, kita takut dia jatuh tersangkut. So yang paling penting adalah prevention. Dan orang yang ada masalah gallstone tu paling ramai daripada survey ditengok wanita. Yang kedua gemuk. Jadi kalau you ada yang ketiga diabetik. Jadi orang-orang yang ada masalah ni dia kena hati-hati, kena selalu buat gallbladder flush ni supaya you tak ada masalah gallbladder stone. Dah kena buang, you tak boleh buat apa. Terpaksa terimalah seadanya. Kalau you ambil vitamin A pun masuk dalam usus, you kata okey aku tak cukup vitamin A, aku tak ada bile salt. Tapi you makanlah suplemen vitamin A, dia tak diabsorb juga sebab you punya fat kurang. Faham tak? Jadi apa-apa pun sebenarnya yang terbaik adalah jaga gallbladder you supaya dia jangan rosak. Okey, itu saja daripada Dr. Ju. Sebelum tu, Dr. Ju ingatkan lagi siapa yang ada masalah leaky gut syndrome, yang ada rasa-rasa ada masalah gastrik, ada masalah GERD, jangan lupa join Dr. Ju punya seminar ni yang akan dibuat pada hari Sabtu malam ni. Sabtu malam ni. Berapa hari bulan tu? 19 hari bulan ni. Malam, 19 hari bulan malam ni. So, siapa yang belum mendaftar boleh call tim Dr. Ju untuk mendaftar. Ataupun you boleh mendaftar di www.djumedic.com.my. Jadi dekat situ you all boleh register dan kita jumpa pada hari Sabtu ni. Sebab kalau you ada masalah gallbladder, you ada masalah hati juga, you akan ada masalah digestion, you akan ada masalah juga leaky gut syndrome. Jadi orang yang ada masalah gallbladder juga, you boleh ada masalah leaky gut syndrome. Jadi eloklah you all join seminar ini. Okey, itu saja daripada Dr. Ju. Okey, jumpa lagi. Yang baik itu daripada Allah Ta'ala. Yang kurang itu adalah mungkin daripada kekurangan Dr. Ju sendiri. Okey, semoga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.